Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Straight to the point, saya ingin tawarkan anda untuk membuat latihan agro di syarikat saya. Oke, okay, syarat-syarat yang saya perlukan adalah daripada seorang pelatih adalah yang pertama, dia mempunyai minat yang sangat-sangat dalam bidang agro. Tak kira lah tanian apa pun, dia minat dalam agro. Yang kedua, dia mempunyai satu kesihatan tubuh badan yang sihat. Kalau okey juga tak masalah, tapi dia perlu sihatlah. Okey, yang kedua dia punya disiplin, yang ketiga dia punya disiplin yang tinggi. Yang keempat dia pun punya minat untuk belajar dan berkongsi ilmu dengan syarikat kami. Maksudnya dia bukan sekadar datang nak dapatkan sijil saja. Tak, saya tak nak macam tu. Sebab dia datang, dia belajar dan dia berkongsi juga dengan syarikat kami. Dan yang kelima adalah dia mempunyai kemahiran ICT. Okay, dan saya nak ingatkan juga, saya tak beri jaminan untuk awak lepas habis kerja, lepas habis praktikal ni, awak bekerja dengan syarikat saya. Tak, saya tak nak pelatih berfikir macam tu. Apa yang saya nak adalah pelatih yang berfikiran, lepas dia tamat daripada latihan ni, dia keluar nanti lepas pada 6 bulan, dia menjadi rakan kongsi syarikat kami. Okay, kita akan buka cari satu tapak baru, projek baru kita akan develop sama-sama. Okey, saya akan jadi rakan kongsi awak insya-Allah. Kalau awak menunjukkan satu usaha yang kuat, awak mempunyai modal, kalau tak ada kita boleh share ataupun saya guna modal syarikat kami. Awak punya knowledge yang cukup dan awak tidak orang putus asa lah selama mana awak berkhidmat melalui melalui latihan ni, saya akan tengok nilai daripada situlah. Kalau awak perform okey, kita boleh buka satu tempat lain. Okey, kita develop sama-sama. Okey. Apa yang kita akan ajar lah, kita akan ajar daripada setup tempat sampai ke akhir pemasaran. Okay, itu yang kita akan belajar dalam masa 6 bulan lah. Mungkin ada yang nak sebulan dulu, lepas tu baru pergi kerja tempat lain. Itu pula pada awak lah, saya tak boleh nak halang. Cuma apa yang saya nak daripada bulan satu, bulan pertama hingga ke bulan yang ke-6. Itu yang saya nak, 6 bulan awak duduk, kita sit sama-sama, develop sama-sama projek tu. Okay, itu sahaja daripada saya. Jika awak minat, awak boleh komen, tekan link dekat bawah tu, WhatsApp saya terus. Okay, syarikat saya bertempat di Meluk. Cuma lokasi pertanian kami di Matrata. Tak spesifik pada satu tempat aja. So jika minat, itu saja saya nak. Okay, terima kasih.